Prime Minister Datuk Seri Anwar Ibrahim has reiterated his firm stand for all parties not to politicize the issue relating to the use of the word Allah. He said the Sultan of Selangor, Sultan Sharafuddin Idris Shah, as the chairman of the National Council for Islamic Religious Affairs Malaysia, had also reminded him of this recently. Dua hari sebelum berangkat ke London untuk perubatan, Tuanku Sultan Selangor sebut lagi kepada saya. Datuk Seri Anwar, kita ada mesyuarat nanti MKI bulan akhir bulan Ogos. Dan kita akan cuba perkemaskan isu Allah ini untuk kita bawa kepada Raja-Raja Melayu. Dan keputusan dia, jangan jadikan ini isu politik. Arahan dia, Raja-Raja Melayu kata jangan jadikan isu Allah politik, kerana Raja-Raja akan perkemaskan atas cadangan kerajaan persekutuan. Dan apa Tansin Mahyudin kata? Masih gunakan isu Allah. Jadi mereka ini soal lawan raja ini terus terang.